Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu 'alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hatha 'ala at tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu 'alaihi wasallam ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. Sambung waqala syaikhul musannifu waqala syaikhul syarihu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid daraini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang asyaikh al-imam Abdurrahman bin Salih al-Makudi rahimahullahu ta'ala, babul af'ali ay hadha babun fi bayanil af'ali, bermula ini satu bab pada menyatakan, pada menerangkan fi'il-fi'il. Innama qaddama babal af'ali, hanyasanya telah mendahului ia musannif akan maf'ulun bih babal af'ali, akan bab af'al fi'il-fi'il. Kenapa? Lianna akthar, ni dah sentuh lagi tu. Anwa'ul af'ali ay hadha bab, anwa'ul af'ali ay hadhihi anwa'ul af'ali, bermula ini yang akan datanglah anwa'ul af'ali, ialah pecahan-pecahan fi'il-fi'il, cabangan-cabangan fi'il-fi'il. Qauluhu, bermula katanya nya musannif, al-af'alu, bermula fi'il-fi'il itu tu mubtada, khabar thalathatun, ialah tiga. Padahal bagi thalathatun, madin, iaitu apa nama? Fi'il madhi lah. Madin, madin tu asalnya madiyun lah. Tapi berat domoh tu atas ia dihazahkan. Okay. Dihazahkan apa nama tu? Dhammatul, apa nama? Dihazahkan dhammah pada ya tu, kemudian dihazahkan ya, tinggal tanwin, maka jadilah madin. Wa mudari'un ataf madin wa amrun dan amah. Jadi fi'il ada tiga, fi'il mudari', fi'il amar, fi'il madhi. Nahu ay wa mithalu dhalikal af'ali, bermula demikian contoh fi'il-fi'il itu ialah khabar nahu, ay nahu qawlika, umpama kata engkau. Daraba yadribu idrib, daraba fi'il madhi, yadribu fi'il mudari', yadrib fi'il amar. Ini panggil tertib al-lafu wan-nashru al-murattab dalam balaghah. Kalau tertib dia tulis madin mudari' amar, kemudian pas pada tu dia atah buat contoh, atah pun ikut tertib madin mudari' amar. Jadi daraba madhi, yadribu mudari', idrib amar. Hari ikut tertib itu juga dia panggil al-lafu wan-nashru al-murattab. Kalau dia buat lain, madin mudari' amah, kemudian dia buat contoh nahu idrib wa daraba wa yadribu, berkecamuk tu, berkecamuk. Asalnya madin mudari' amah, madin duduk dulu, kemudian mudari', kemudian amah. Dia buat contoh pula tiba-tiba amar dulu, tu dia panggil al-lafu al-lafu wan-nashru al-mushawwas, al-mushawwas.
Ha, ini kalau contoh macam ni, fi'il madhi mudhari' amah. Kemudian contoh pun madhi mudhari' amah. Ha, aku ikut tertib tu. Al-lafu wan-nashru al-murattab. Kalau tak ikut tertib, al-lafu wan-nashru al-musyawwash. Ya'ni menghendaki ia oleh musannif anna al-af'ala akan bahawa isim fa'il, isim anna akan bahawa fi'il-fi'il itu khabar anna mahsuratun terbatas ia fil aqsami thalathati pada bahagian-bahagian yang tiga sifat al-thalathati ay al-ma'dudati ila thalathati yang dibilangkan dia akan aqsam itu kepada tiga allati sifat yang kedua bagi aqsam yang mana aqsam tadi itu dhukira allati dhukirat la kan allati dhukirat tuf adri mana oh dia tulis patutnya allati dhukirat lah yang disebutkan akan dia akan allati allati tu. Okay. Wa musati itu ai allati. Yang disebutkan akan dia akan allati. Okay. Jadi fi'il-fi'il yang tertentu yang terbatas ni hanya pada tiga sahaja yang telah disebutkan. Allati dhukirat. La'alla sawat dhukirat. Yang telah disebutkan akan dia akan allati. Ha, kalau nak buat dhakara kena takdihu lah. Dhakarahu allati dhakaraha. Itu. Kalau nak buat zakara juga, kena takdir hak maf'ulun bih. Allati zakaraha, ay zakara al-musannif. Telah menyebut oleh musannif, akan dia, akan allati. Ha, gitu. Ahkamul fi'li, qawluhu bermula katanya musannif al-madiyu, bermula fi'il madi, ay fal-fi'lu al-madiyu, al-madiyu tu sifat bagi suatu, suatu yang mahzuf, mubtada. Ay fal-fi'lu, maka bermula fi'il sifat yang madi itu, khabar maftuhul akhiri difathahkan akan akhirnya. Ha, nak baca maftuhul akhiri boleh. Nak baca maftuhun al-akhiru pun boleh. Kalau maftuhun al-akhiru, al-akhiru jadi naik fa'il. Ha, al-akhiri mudhaf ilaih. Abadan selama-lamanya. Ha, ay fil abad. Pada selama-lamanya. Dhara zaman. Jadi kaedah lah ni. Fi'il madi selama-lamanya fathah. Mithaluhu, kauluhu tu bermula kauluhu tu. Ha, itu sabitun boleh juga. Mithaluhu bermula misalnya misal al-madi khabar qama ialah qama telah berdiri ia oleh seorang. Ataf wa qa'ada dan telah duduk ia oleh seorang. Wa intalaqa dan telah bertolak ia oleh seorang. Wastakhraja dan telah tuntuk keluar ia oleh seorang. Wa nahwu dhalika ay dhalika al-madhkuri dan selain dan seumpama demikian itu demikian yang tersebut itu. Wa qawluhu dan bermula katanya musannih abadan tu yakni menghendaki ia oleh musannih ha, yakni tu khabar qauluhu ha, abadan tu maqul qaul wa qauluhu dan bermula katanya musannih apa katanya maqul qaul abadan perkataan abadan tu yakni khabar menghendaki ia oleh musannih akan ma lam yattasil maf'ulun bih akan barang lam yattasil sifat ha, sifat pula ma lam yattasil bihi ma tu ma mausuliyah lam yattasil silatul mausul ma lam yattasil barang yang tidak bersambung ia sama sekali ia bihi dengan dia dengan ma barang tu aid dia oleh fa'il dhamiru mutakallimin oleh dhamir mutakallim ha, dengan mana fi'il madhi ni difathahkan selama-lamanya eh difathahkan selama-lamanya bila abadan selama-lamanya yakni ma lam yattasil selagi mana tidak bersambung dengan dia dengan barang tadi oleh dhamir oleh dhamirul muttasilun oleh dhamir mutakallim dhamir mutakallim apa dhamir mutakallim dhamir mutakallim tu tulah au mukhatu tu apa ana nahnu lah ha tu dengan na eh tu dengan na fatahtu fatahna ha tu tu kalau dia fi'il madhi gabungan tu fatahtu dia tak boleh jadi dia tak jadi maftuh lah ha dia mabni sahaja ha, eh ha fatahtu ha, fatahtu dia mabni ala al-fathin muqaddarin lah mana amin zuhuriha istighalul mahalli bisukunil aridi karahata tawali arba'i harakatin kama huwa kal kalimatil wahidah ayat macam tu ha,
Ah, au mukhatabin atau mutakalimin ay dhamirun dhamiru mukhatabin dhamir mukhatab. Nah, dhamir mukhatab apa dia? Mukhatab. Mukhatab anta antuma antum anti antuma antuna. Fa innahu macam mana? Ah, fatahtu fatahtu ma fatahtum fatahti fatahtu ma fatahtunna. Ah, semua tu tidak boleh i'rab secara maftuh bil akhir. Bahkan dia mabni. Ah, okey. Mabni ala sukun kalau nak sukunlah. Kalau mabni ala fathin nak ikut atas kaedah asal ai fathin muqaddarin ha, fatah yang di, yang ditakdirkan sebab dia tu sukun ha gitu eh faham tu sama fa innahu maka sesungguhnya nyoma tu yakunu adalah iyo iyo ma tu hina idin ketika itu ai hina if yattasilu bihi dhamiru mutakallimin au mukhatabin ha jaga situ fa innahu hu tu isim inna maka sesungguhnya nyoma barang khobar inna yakunu adalah iyo iyo barang dhamir mustatir huwa jadi isim yakun ha tu eh jadi isim yakun kembali kepada ma bahawa adalah iyo eh silap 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 bukan bukan, bukan. Akhiruhu akhiru ma akhiru tu isim yakun ha eh yakunu adalah iyo akhiruhu akhirnya nyo isim yakun eh, akhirnya nyo ma tu sakinan khobar yakun sakin bila hina idin nah kita buat takdim takhir itulah hina idin ketika itu ketika mana tanwin iwad jumlah ni ha, kena takdir ai hina id yattasilu bihi dhamiru mutakallimin au mukhatabin tatkala bersambung ia dengan dia eh, bersambung ia dengan dia dengan barang tadi oleh dhamir mutakallim au mukhatab ha, kalau bersambung kalau bersambung dia sakinlah dia sukunlah fatahtu ayo ha tu bari Faris sukun. Jadi, mabniyun ala sukun. Pun boleh. Atau mabniyun ala fathin muqaddarin. Fathah yang dikodarkan, yang takdirkan. Nahu, ada bagi contoh. Ay, wa mithalu dhalika ittisalu dhamiri mutakallimin au mukhatabin bihi. Nahu. Ah. Wa mithalu dan bermula contoh. Ittisali bersambungnya. Dhamiri mutakallimin. Dhamir mutakallim. Au mukhatabin. Ataupun mukhatab bihi dengan dia dengan barang tadi. Nahu. Ya, eh, umpama. Darabtu ha darabtu ba tu mati darab wa darabna ba tu mati ha darabtu darabna tu contoh bagi mutakallim wa darabati ha tu contoh bagi apa nama contoh bagi apa ha mukhatab wa ma ashbahaha ay wa ma ashbaha al-mazkurati al-mazkurata dan barang yang menyerupai ia ia barang bermustatir huwa itu fa'il kembali kepada ma ha akan dia akan al-mazkurah ataupun al-thalathah yang tiga tu apa-apa yang menyerupai tiga tu iaitu darabtu darabna darabtu ha mana-mana lah darabtum darabtuma darabta ha gitu wa kadzalika wa kadzalika ay wa kadzalika Ah, wa kadzalika ay wa kadzalika kau wa kadzalika kauni akhirih ay wa kadzalika mana Allah eh ah wa kadzalika ay wa kadzalika wakadha jenilah wakadhalika ay wakadhalika ittisali dhamiri mutakallimin au mukhatabin bihi dan seperti demikian itu demikian bersambung yang dhamir mutakallim dan dhamir mukhatab dengan dia dengan fi'il tu dengan barang tu idza idza tasala gitu juga apabila ittasala apabila bersambung ia bihi dengan dia dengan ma barang barang kena masduq pada fi'il lah barang oleh fa'il wawu dhamiri dhamiri mudhafu ilaih al-ghaibi itu, itu mudhafu ilaih juga wawu dhamir ghaib apa wawu dhamir ghaib wawu jama'ah lah wawu jama' lah maka bila sambung dengan wawu jama' dia pun tidak boleh fathah dia kena ikut kerana apa? Kerana, kerana wawu jama' wawu tu harakat munasabah sebelum dia kena dhammah jadi dhammah harakat munasabah sebelum dhammah dhammah tu ialah lam fi'il lam fi'il tu fi'il madhi bila fi'il madhi lam fi'il dia itu kena dhammah maka dia tidak fathah lagi ya, maka tidak boleh fathah lah fa'innahu maka sesungguhnya ha, sya'an boleh kok ataupun fa'innahu fa'innama
Atau fa innahu, maka sesungguhnya ma kerana pada fa'il itu yakunu khabar inna adalah akhiruhu, akhirnya ma itu matmuman, didhammahkan akan dia matmuman khabar yakun, jumlah yakunu akhiruhu matmuman tu khabar inna. Tu nahu ay wa mithalu, wa mithalu dhalika ittisali wawi dhamiril ghaibi bihi nahu, wa mithalu dan bermula contoh ittisali bersambungnya wawi dhamiril ghaibi wa dhamir ghaib bihi dengan dia, dengan barang tu nahu, ialah umpama darabu. Ha, darabu, jadi darabu tu fi'lun madin mabniyun ala ala al-fathin muqaddarin mana'a min zuhuriha ishtighalul ishtighalul mahalli biharakatil munasabah. Ada gitu eh. Darabu, darabu, patutnya daraba. Tak boleh darabau, tak boleh kerana harakat munasabah sebelum waw ialah dhamma. Jadi i'rabnya fi'lun madin mabniyun ala fathin muqaddarin. Muqaddarin lah, dikodarkan sajalah. Fathin muqaddarin mana'a min zuhuriha ishtighalul mahalli biharakatil munasabah. Dengan harakat munasabah dia panggil. Harakat ada banyak. Harakatil hikayah, harakatil munasabah, harakatil macam-macam. Itu untuk madhi. Qawlu, bermula katanya musanih, wal amru dan bermula amar itu khobar, majzumun, dijazamkan akan dia akan amar abadan, selama-lamanya zarah zaman. Tu qawluhu, bermula katanya musanih itu sahabitun, sahabit boleh ke? Atau pergi boleh ke? Atau yuridu buat ayat baru istinah suku, yuridu bil jazmi. Tu eh, yuridu bil jazmi ay yakuna mabniyan ala sukuni. Yuridu, menghendaki ia oleh musanih bil jazmi, dengan jazam itu menghendaki oleh musanih akan ay yakuna, takwil masdar ay yakuna jadi maf'ulun bih yuridu, berkehendak ia oleh musanih dengan jazam itu, yuridu ta'aluk ba, kena dengan jazam itu ay yakuna, akan bahawa adalah ia, ia jazam itu adalah ia, ia fi'il itu khabar yakun mabniyan, dibinakan akan dia kan fi'il tadi ala sukuni, ta'alu ala pada mabni, atas suku, sukulah. Nahu ay wa mithalu dhalika, dan bermula contoh demikian al-madhkuri yang tersebut itu, nahu ay nahu qawlika, umpama kata engkau idrib, idrib mabni, apa mabni ala sukun lah, mabni ala sukun lah. Waqa'ud, wantaliq, pukullah, duduklah, pergilah. Wahadha, dan bermula ini, ay wahadha, bermula ini, wahadha al-madhkur lah, dan bermula ini yang tersebut itu, hasilun, idha ta'aluk suatu mahzuf lah. Bukan, wahadha idha, idha sebelum idha tu khobar mahzuf. Wahada, ay wahada al-madhkuru, dan bermula demikian tersebut itu, hasilun, hasil dia, apa yang tersebut itu, yaitu majzum abadan tu, ama tu majzum abadan, atau macam inilah kita takdir gini. Wahada, dan bermula ini, ay wahada al-madhkuru min kaunil amri majzuman abadan hasilun idha, gitu. Wahada, dan bermula ini, ini mana al-madhkuru yang tersebut, mana min kaunil amri, daripada keadaan fi'il amar itu majzuman abadan, dijazamkan selama-lamanya itu hasilun, hasil ia idha kana akhiruhu harfa sihatin, jikalau adalah akhirnya nyo fi'il itu khobar kana harfa mudhafu ilaih sihatin, harah harah sihah, harah sihah lah, bukan hara elak. Kalau hara elak alih waw ya, dia jadi lain lah. Dia jadi apa? Dia jadi hafi harfil illah. Okay. Wa amma, ni pun itu dia lah, muqabalah dia. Wa amma idha kana akhiruhu harfa illatin, dan adapun jikalau adalah akhirnya nyo fi'il itu khobar kana harfa illatin, illatin mudhafu ilaih, kalau dia itu harah ilat, fahuwa jawab idha, maka bermula dia, dia kaunu akhirihi harfa illatin tu mabniyu, ataupun fahuwa, maka bermula dia, dia fi'il itu mabniyun, dibinakan akan dia, akan fi'il itu ta'alu ala, ala hafi akhirihi akhiril fi'li at-tahazah akhirnya nyo fi'i. Nahu ay wa mithalu dhalika,
wa mithalu dzalika kauni akhirihi harfa illatin nahwu ay nahwu qaulika wa mithalu dan bermula contoh kauni keadaan akhirihi keadaan akhirnya itu harfa illatin harah illat nahwu qaulika ialah umpama kata engkau ha ughzu ha. Jadi ughzu ha fi'lun fi'lu amrin fi'lu amrin fi'lu amrin apa nama tu fi'lu amrin majzumun wa alamatu jazmihi hadfu harfil illah ataupun terus kepada hara illah tu hadful wawi oleh hazah waw kerana hazah waw alamat dia adalah hazah waw tu wakhsha fi'lun madin mabniyun apa fi'lun madin majzumun wa alamatu jazmihi hadfu harfil alifi hadza hara alif tu warmi itu jugalah warmi ha okey habis tu dalam syarah kailani pun dia pakai contoh ughzu ikhsha warmi juga eh. Habis tu fi'il amar qauluhu bermula katanya nya musanni wal mudhari'u ay wal fi'lul mudhari'u dan bermula fi'il sifat yang mudhari' itu khabar ma barang barang kena pada mudhari' dah barang yang kana fi awwalihi awwali ma barang yang adalah pada awalnya nya ma tu ihda zawaidi ada salah satu daripada tambahan-tambahan sifat az-zawaidi al-arba'i ay al-ma'dudati ilal arba'i. Ha, ini dia panggil atas pandangan dulu kita bagi dalam Mukhtasar Jiddan dah. Adat ma'dud, kalau adat tu jadi sifat kepada ma'dud, kena tengok kalau dia antara 3 sampai 9 tu, dia kena berlawanan. Ha, boleh buat secara berlawanan, boleh buat secara muafakat. Kalau secara muafakat, kalau secara muafakat, tu qada'ih lah. Kalau secara berlawanan, maka tu kepandangan mu'tamad. Kerana dia tu adat ma'dud kan. Kalau nak buat az-zawaidil arba'ati boleh juga. Kalau buat az-zawaidil arba'i lebih afdal. Sebab apa? Sebab dia adat ma'dud. Az-zawaidi ma'dud dia al-arba'i adat dia. Jadi dia kena berlawanan. 3 sampai 9 ni dia kena berlawanan. Kalau muzakkar muannas. Ma'dud muzakkar adat muannas. Ma'dud muannas adat muzakkar gitu. Jadi az-zawaidi tu jamak. Jamak dia muannas al-arba'i muzakkar. Jadi ihda tu isim kana muakhar fi awalihi ta'aluk suatu mahzuf khabar kana muqaddam az-zawaidi mudhafu ilaih al-arba'i sifat macam biasa yajma'uha wal mudhari'u bermula fi'il mudhari' itu ialah ma barang khabar tu khabar tu ma kana fi awalihi awali ma barang yang adalah pada awalnya ma tu ada ihda az-zawaidi al-arba'i ada salah satu daripada empat tambahan tu iaitu ana itu lah yajma'uha qauluka menghimpun ia akan dia maf'ulun bih akan az-zawaidal arba'a akan tambahan yang empat tu oleh fa'il qauluka oleh kata engkau ana itu wa huwa alif nun ya ta jadi ana itu alif untuk ana nun untuk nahnu ya untuk yaf'alu yaf'alan yaf'alu yaf'alan yaf'alun atau ta untuk taf'alu taf'alan taf'alun taf'alna taf'ala dah taf'ala dah tu ya ya tadi yaf'alna wa huwa dan bermula dia dia fi'il mudhari' khabar marfu'un diropakkan akan dia akan mudhari' itu abadan zaraf zaman selama-lamanya yakni menghendaki ia oleh musannif annal mudhari'a akan bahwasanya mudhari' ai annal fi'il mudhari'a akan bahwa fi'il yang mudhari' itu ma ialah ma kana ma tu ma tu khobar anna lah ialah barang yang kana ma tu ma mausuliyah lagi pula khobar kana fi awalihi awali ma adalah pada awalnya ma fi awalihi ta'luk suatu mahzuf khobar kana muqaddam ahadu tu isim kana muakhar jumlah tu jadi silatu ma silat bagi ma hi pada awalihi a'ib ma itu barang yang adalah pada awalnya ma tu ialah ahadu hadhihi al-ahrufil majmu'ati salah satu daripada ini segala huruf-huruf yang dihimpunkan akan dia akan huruf-huruf ahadu tu isim kana muakhar hadhihi mudhafu ilaih al-ahrufi dia punya badal al-majmu'ati sifat bagi al-ahrufi fi qaulika majmu'ah ta'aluk fi qaulika fi qaulika pada kata engkau mana maqul qaul anaitu perkataan anaitu tu jadi
Kalau di depan dia, fi'il mudhari' lagu mana? Fi'il mudhari' ni ialah salah satu daripada huruf ana itu tu ada di depan dia. Kau tu fi'il mudhari'. Wahia dan bermula dia. Wahia dan bermula dia. Dia mana? Dia ana itu tu apa dia? Alhamzatu khabar ialah hamzah. Tu pertama, lepas tu satgi ada lagi tu. Wan nunu. Lepas tu satgi ada lagi tu. Mana tu? Wan nunu. Turun. Wal ya'u. Turun lagi. Wata'u. Tu atas belakang tu. Maka kita diurai satu-satu. Alhamzatu hamzah. Pertama hamzah lah. Watadullu dan menunjuk ia hamzah itu alal mutakallimi wahdahu. Atah mutakallim wahdahu ay hala kaunil mutakallimi munfaridan. Hal keadaan mutakallim itu seorang-seorang ia wahdahu itu tak, kita takdir jadi hal. Sebab dia tu ma'rifah kena takdirkan jadi apa nama tu? Mufra' apa? Ma'rifah apa? Nakirah. Menunjuk ia hamzah. Dhammi mustatir hiya fa'il kembali pada hamzah. Tadulu ta'alu ala al-mutakallimi isim majrur wahdahu hal bagi mutakallim nahu ay wa mithalu dhalika al-mutakallimi dan bermula demikian contoh mutakallim wahdahu itu nahu ay nahu qawlika umpama kata engkau a'udhu billahi berlindung ia oleh aku dengan Allah wan nunu ataf al-hamzatu dan nun jadi al-hamzatu wa ma'utifa alaiha tu khobar hiya lah. Ali wan nunu tu ma'tuf alhamzatu ma'tufun alaih dia wa tadullu dan menunjuk ia apa nun tu ha waw istinaf bayani jawabun amma yuqalah wa tadullu dan menunjuk ia nun tu ta'alluq ala alal mutakallimi wahdahu atah mutakallim wahdah ai hal kaunil mutakallimi munfaridan hal keadaan mutakallim itu seorang-seorang ia ataf wahdah au ma'ahu atau bersamanya bersama nyonya mutakallim tu ghairu selainnya selain daripada mutakallim mana orang lain nahnu lah tu nahnu ni duk seorang-seorang mutakallim wahdah kalau nahnu seorang-seorang nahnu muazzim nafsah membesarkan diri nahu ay wa mithalu al-mutakallim wahdah au ma'ahu ghairu ataupun mutakallim wahdah lah di sini baik Quran ni wa nahnu nusabbihu bihamdika dan bermula kami ini menyuci ia oleh kami dengan puji kepada engkau dak ni wa nahnu ni untuk makhluk ni rasanya makhluk ni wa nahnu nusabbihu bihamdika ka tu kena pada Allah wa nahnu dan kami mana rujuk balik lah apa benda kami sahabat kau nabi kau siapa kau tu awil mutakallimu al-mu'azzimu nafsahu. Okay. Oh, gitu. Ada mutakallim wahdah ke tu? Lepas macam ulang. Mutakallim wahdah tak patut ada situ rasanya mutakallim wahdah tu alih je ana tu je yang nak kata nahnu ni ada mutakallim ma'al ghair dengan mu'azzim nafsah tu mu'azzim nafsah dia kata dia atas situ dah awil mutakallim apa awil mutakallimi al mu'azzimi nafsahu ataupun mutakallim yang mengagung ia mutakallim akan maf'ulun bih nafsahu nafsal mutakallim akan dirinya nyo mutakallim jadi patutnya wan nunu betul wa tadullu ala ala al mutakallihim at ala al mutakallimi wa ma'ahu ghairuhu itu lebih tepat. Okay. Alal mutakallimi wa ma'ahu ghairuhu atah mutakallim beserta bersamanya nyo mutakallim tu ghairu mutakallim itu lebih tepatlah patut dia mai contoh wa nahnu nusabbihu bihamdika itu menunjukkan ramai serta orang banyak orang bukan kita saja kita dan orang lain nahnu tu mutakallim wa ma'ahu ghairuhu tu lebih tepat okey betul sikitlah tu kita mengaji belum tak ada dulu lebih nampak kat situ.
Lepas tu baru awil mutakallimi al-mu'azzimi nafsahu. Okay. Aw ni atah kepada mutakallim wa ma'ahu ghairuh. Ha, sini awil mutakallimu kita tanda awil mutakallimu al-muazzim tak kena tu. Ha, awil mutakallimi atau mutakallimi awil mutakallimi al-muazzimi yang mengagung ia sifat yang mengagung ia yang mutakallim akan dirinya. Nahwu ay wa mithalul mutakallimi al-muazzimi nafsahu ialah qauluhu nahwu qaulihi ialah qaulillah ta'ala. Ha, inna nahnu ha, ni baru Tuhan inna nahnu nuhyil mauta wa naktub tu sesungguhnya kami nahnu inna nahnu nuhyil mauta sesungguhnya kami ini menghidup ia oleh kami akan yang mati wa naktubu ataf nahnu ataf nuhi dan menulis ia oleh kami. Ha, okay. Jadi naktubu nisbah Tuhan tapi mu'azzim nafsah. Boleh tak? Boleh. Makhluk ya tak boleh. Mu'azzim nafsah. Wal ya'u ataf kepada alhamzatu. Wal ya'u dan ya. Lepas tu, watadullu apa ya tu? Ya tu untuk apa? Al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal. Waw tu waw al-istiknaf al-bayani. Watadullu dan menunjuk ya itu alal ghaibi. Atas ghaib. Tu di sini ada gugur. Tak saya ada gugur di sini. Nahu. Ha, ni gugur situ. Nahu ay wa mithalul ghaibi bermula contoh ghaib itu nahu ay nahu qaulika ialah umpama kata engkau yaqumu zaidun berdiri ia sedang berdiri ia oleh fa'il zaid watta'u dan bermula ta itu watta'u dan ta ha tu tu atah pada alhamzah tu patu apa ta tu alistinaful bayani jawabun amma yuqal watadullu dan menunjuk ia ta itu alal khitabi atas khitab atas khitab lah itu orang yang mendengar kita cakap ha tu nahu qawlihi ta'ala ay wa mithalul khitabi dan bermula contoh khitab itu yang siapa yang kena khitab tu ialah nahu qawlihi ialah khabar ialah umpama kafirman nyonya Allah Ta'ala yauma tajidu kullu nafsin pada hari yang mendapati ia oleh engkau yang mendapati oleh kullu nafsin oleh setiap diri tu okay. Betulkah kullu nafsin? Kullu nafsin ke kulla nafsin? Ha, siapa apa Al-Quran? Yauma tajidu kullu nafsin ke? Sebab dia kata khitab. Yauma ialah. Dia idhafat dharah dengan fi'i. Yauma tajidu kulla nafsin ke kullu nafsin? Ya Quran tu yauma tajidu dia kan khitab ni anta antuma antum anti antuma antum nah tajidu ni anta tajidulah ha yauma tajidu kula patut kula betul tak kula tu tak ada baris lah tu kitab tu kita pun tak ada kita ada baris tapi takut silap ini memang tak ada baris lah ha cuba respon yauma tajidu kulla nafsin ka kullu nafsin tu. Tu. Tabi Tariq Sibun. Ha. Tahu tak nak cek. Yauma tajidu kullu nafsin ke kullu nafsin? Pada hari yang mendapati ia oleh engkau akan tiap-tiap nyawa, tiap-tiap diri. Atau itulah. Hai. Kullu nafsin. Yauma tajidu.
Yauma tajida. Tajida ke tajidu tu? Tajidu. Tajidu lah. Yauma tajidu kulla nafsi. Kulla nafsi ke kullu nafsin? Haa. Wa ma'na anaitu. Dan bermula makna anaitu itu khobar adraktu. Ialah mendapati. Ya oleh aku. Haa tu. Dapati. Ya oleh aku. Kalau fawakih janiyah. Ya ada lagi anaitu. Haa. Ada lagi. Dia takdir lain. Ha, apa? Tak ingat. Tiga. Ada tiga. Ni satu ya. Wa qawluhu dan bermula katanya nya musannif wa qawluhu betul lah betul lah wa qawluhu dan bermula katanya nya musannif wa huwa dan bermula dia fi'il mudhari' itu khabar marfu'un diropakkan akan dia akan fi'il mudhari' itu abadan selama-lamanya tu khabar qawluhu yakni menghendaki ia oleh qawluhu itu annal mudhari'a maf'ulun biha akan bahawa mudhari' ai annal fi'il mudhari'a akan bahawa fi'il yang mudhari' itu khabar anna marfu'un dirafa'kan akan dia akan mudhari' itu abadan selama-lamanya nahwu ai wa mithalu dhalika dan bermula contoh demikian itu ya nahwu ialah umpama qaulika kata engkau yaqumu berdiri oleh seorang wa yantaliqu dan berpergian ia oleh seorang habis tu fi'il mudhari' senang tu qauluhu bermula katanya nya musannif hatta yadkhula alaihi nasibun au jazimun sehingga masuk ia atasnya atas fi'il mudhari' itu oleh fa'il nasibun apa nasibun yakni amin nasab ataf au jazimun yakni amin jazam amil ada saja masuk amil jazam amil nasab maka berubahlah mudhari' tadi daripada marfu' abadan kepada bihasabil awami ikut amil ya kalau amil nasab nasab jazam jazam yakni menghendaki ia oleh musannif qauluhu bermula katanya itu khabar yakni bermula katanya itu ialah berkehendak oleh musannif itu yadkhulu alaihi yakni tu tu. Itulah. Qauluhu bermula katanya itu yakni menghendaki ia oleh qauluhu ataupun oleh musannif itu ialah yadkhulu alaihi masuk ia atasnya nya fi'il mudhari' itu oleh fa'il nasibun oleh amin nasab. Fayansibuhu maka menasablah ia nasib itu hu akan ia akan fi'il ataf au jazimun ataupun jazimun fayajzimuhu maka menjazam ia jazim akan ia akan fi'il. Okey. Habis ah tu senang tu. Jadi kalau dia tu asal dia fi'il mudhari' ni rafa'. Lepas tu dia i'rab dia fi'lun mudhari'un marfu'un li tajarrudihi minan nasibi wal jazimi. Kerana sunyinya fi'il itu daripada an, anil nasibi wal jazimi daripada amin nasab dan amin jazam. Maka nawasibul mudhari' masuk nasab-nasab benda yang menasabkan mudhari'. Qauluhu bermula katanya yang musannif fannawasibu maka bermula perkara yang menasakkan menasakkan itu amin nasak itulah khabar asyratun 10 apa 10 tu alistiknaful bayani jawabun amma yuqal wahia dan bermula dia asyrah tu anwalan wa idza wa kai wa lam kai wa lamul juhur wa hatta wal jawabu bil fa'i wal wawi wa au senang tu itu dalam mukhtasar jidan ada tu an walan an tu bahawa tu lah an lan tidak akan pernah sama sekali tidak sama sekali akan ya lan tu harfu nafyin wa harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin wa idza wa kai wa kai supaya walamu kai walamul juhud juhud tu tu nafi kena ada selepas ada nafi wa hatta wal jawabu bil fa jawab dengan fa dengan jawab dengan waw wa au dan au tu nanti akan datang dia sebut contoh itu-itu ya dalam mukhtasar jiddan dah sebut dah annawasibu bermula kata syarih annawasibu fil haqiqati bermula perkara-perkara yang menasakkan itu fil haqiqati pada hakikatnya ialah innama hanya sonyo ada tu hasrin hiya bermula dia annawasib itu an walan wa idza wa kai wa ma ba'daha titik tu okey. Jadi innama hiya tu mubtada an wa ma utifa 'alaiha jadi khabar hiya lan tu ma'tuf idza ma'tuf kai ma'tuf okey titik waktu titik tu
Nasak, amin nasak pada hakikatnya ialah empat ni. An, lan, idhan, kai. An, lan, idhan, kai. An, lan, idhan, ha? Idhan. Bukan, bukan idha, idhan. Idhan, kai. Idhan. Bukan idha, idhan. Empat ni saja. Jadi, innama hiya hiya mutada, an tu dan wama utifa alaiha jadi khobar hiya. Jumlah tu jadi khobar an-nawasibu. An-nawasibu fil haqiqati. An-nawasibu fi ta'luk satu mahzuf sifat bagi an-nawasibu. Ay an-nawasibu al-kainatu fil haqiqati. Bermula amin-amin asak yang adalah ia amin-amin asak itu. Pada hakikatnya, hanya-hanya bermula dia nawasi itu ialah an, walan, wa idan, wa kai. Wa ma ba'daha dan bermula barang, ba'daha ay wa ma thabata ba'daha dan bermula barang yang telah sabit ia barang selepasnya, selepas al-madhkurah min an, walan, wa idan, wa kai itu. Itu yang sibu, itu okay. Yun sobu lah. Yun sobu dinasakkan akan dia. Tu dinasakkan akan dia akan fi'il tu. Dinasakkan akan dia akan fi'il tu. Bi'idmari an. Dengan disembunyikan an. Dia panggil an mutmarah tu. Dengan disembunyikan haraf an mutmarah. Ba'dahu. Selepasnya. Selepasnya. Selepasnya selepas mana? Ba'dahu dia 10 tu. 10 tu tolak 4 jadi 6. Selepas daripada nawasik tu. Ba'dahu ke ba'daha ni? Mana dia? Ba'dahu ba'dahu. Ba'dah mana? Ba'dal mazkur. Gitu je lah. Nak kata 10 tu, 10 nawasik ada 10. 4 tu yang betul-betul hakikat dia nawasiknya ialah an, walan, idan, kai. Selebihnya itu bukan ada hakikat. Tapi yang nasak, yang menasakkan fi'il itu ialah an mutmarah. Yang an mutmarah itu ba'dahu yang ada selepas dia. Bi'idmari an ba'dahu. Selepasnya, selepas harah tu. Tu kata ba'dahu ba'dal mazkurah tu. Ba'dahu ba'dal mazkur lah. Selepasnya, selepas yang tersebut daripada mimbaqi, mimbaqi daripada baqi hak 10 tu. Mimbaqi ha yang daripada baqi hak 10 tu. Mana? Iaitu kai wala mukai wala mujuhud wa hatta wal jawab wil fa wal wawi wa au. Tu. Walakin dan akan tetapi nusiban nasbu ilaiha dinisbahkan akan nasab itu kepadanya kepada al-madhkurah siwa an walan idhan wa kai tu. Walakin akan tetapi nusiba dinisbahkan akan an-nasbu naik fa'il akan nasab itu ilaiha nusiba ta'alu ilaiha ilal madhkurah kepada yang tersebut itu ilaiha kepadanya kepada yang tersebut itu siwa yang selain daripada an walan wa idan wa kai tu. Yang ini 6 baki tu lah. Takriban ini sebahkan kenapa? Maf'ul li ajlih kerana mendekati lil mubtadi lil lam tu lam zaidah atau lam taqwiyah untuk mendekati takriban lil bukan itulah takriban lil mubtadi untuk mendekati ia penis untuk mendekati ia penisbahan tadi kepada mubtadi lil mubtadi ail ilal mubtadi ilal mubtadi kepada pelajar-pelajar mubtadi ail ila ila at-talibil mubtadi kepada pelajar yang mubtadi itu pelajar yang baru belajar kalau pelajar hak tinggi sikit nawasik hak hakikat dia 4 je. Yang selain daripada tu dok dia tak panggil nawasik hak hakikat, dia panggil nawasik dengan an mutmarah. Nasak dengan an mutmarah. Wa mithalun nasbi bi an dan bermula contoh nasak dengan an mutmarah dengan an itulah. Qauluhu ialah khabar katanya nya Allah Taala anta dhilla ihdahuma. Tengok ayat tu. Anta dhilla ihdahuma. Anta dhilla ihdahuma bahwa sesat ia oleh salah seorang daripada kamu.
Eh, jadi an tadilla, tadilla amil dia mana? Amil dia an. Nasib, nasib haqiqah, nasib haqiqah. Habis wa mithalun nasbi lan, bermula contoh nasab bilan dengan lan pula, qauluhu khabar, ialah katanya, firman nyonya Allah Taala, la yanallaha luhumuha. Ia tidak akan pernah, tidak akan tidak akan tidak akan tidak akan tidak akan pernah mencapai ia oleh Allah akan luhumuha. Apa dia luhumuha? Daging-daging nyonya apa tu? Okay. Tengok ayat Quran tu baliklah. Lan tu, lan tu amil dia yanala tu ma'mul. Allah ha ma'mul. Ma'mul pada mana? Ma'mul pada yanala. Yanala tu ma'mul pada lan. Ha eh. Yanala Allah, yanala Allah ha, bukan yanal yanalallahu, yanal yanal yanala Allah luhumuha. Jadi luhumu tu fa'il, ha mudhaf ilaih, Allah maf'ulun bihi. Ha maksud betul ikut Quran tadi ah. Tengok Quran tadi. Wa mithalu nasbi lam, bermula contoh nasa itu bi idan, dengan idan, qauluka khabar, ialah kata engkau mujiban lizai liza liza irika idan ukrimaka. Contoh nasa dengan idan tu qauluka, ialah kata engkau, kata engkau tu mujiban, hal keadaan menjawab, liza irika, kepada penziarah kamu. Mujiban, hal keadaan menjawab kepada penziarah kamu. Hai. Siapa yang ziarah tu lah kita jawab, idan ukrimaka. Hai. Tak kalau itu, tak kalau kamu nak ziarah lah, ukrimaka. Seseorang bagi tahu, oi aku nak ziarah engkau esok. Hai. Aku nak ziarah engkau lah esok. Lepas tu kita jawab, idan ukrimaka. Tak kalau itu, yang ni tak kalau dia nak ziarah tu, ukrimaka. Ukrimaka memulia ia oleh aku akan dikau. Jadi idan tu jawab bagi kata-kata yang dia kata dia nak ziarah tu. Tu dalam Mukhtasar Jidab pada tu. Wa mithalu nasbi, dan bermula contoh nasab pula bi kai, dengan kai. Kai, yang ni kai masdariyah. Okay. Tu. Kai ni kai masdariyah. Kalau kai tambah lam, kalau kai tambah lam, likai dia jadi ta'liliyah. Ni kai masdariyah. Qauluhu ialah khabar, ialah kata firman nyonya Allah Ta'ala, kai la yakuna dulah. Jadi kai tu harfu masdarin wa nasbin wa istiqbalin namanya. Kai di situ ialah kai harfu masdarin wa nasbin wa istiqbalin. Jadi bila harfu masdarin, dia kena ta'wil masdar lah. La yakuna di ta'wil masdar. Jadi adamu kaunihi dulatan. Itu. Jadi yakuna tu masuk dengan apa? Masuk dengan kai. Masuk dengan apa? Masuk dengan kai. Hakikat. Hakikat. Okay. Wa mithalu nasbi, dan bermula contoh nasab bila mikai dengan lam kai. Bila lam mikai, dia lam ta'liliyah. Jadi likai tu likai ta'liliyah. Qauluhu ialah katanya nya Allah Taala, firman nya Allah Taala, qauluhu tu khabar bagi mithal. Likau liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum, supaya. Kerana. Jadi kerana. Jadi li tu, adakah dia yang menasakkan yakun? Tu eh. Dia panggil lamikai, lam kai, lam bagi kai. Lam bagi kai. Dia panggil liyakun ini lam bagi kai. Lam bagi kai tu, ya seolah-olah likai lah. Dia ta'liliyah. Dia buat makna ta'liliyah. Jadi adakah lam tu yang menasakkan? Tidak. Yang menasakkan apa? An mutmarah. An yang disembunyikan. Jadi li'ayyakuna. Asal gitulah. Tapi dia tak zahir lah. Dia an mutmarah. Li'yakuna rasulu syahidan alaikum, supaya menjadi rasul itu saksi atas kalian. Syahidan khobar yakun ar-rasulu isim yakun alaikum. Alaikum tu lah, jar majrur lah. Tu. Wa mithalu nasbi, dan bermula contoh nasab pula bila mil juhuri, dengan lam juhud. Lam juhud, lam inkar, lam nafi, ialah khobar qauluhu, katanya yang musannif. Katanya yang musannif, katanya musannif lah. Kata Allah Ta'ala, ma kana Allahu liyadharal mu'minin. Ma kana tu. Ma kana, ma tu nafi. Lepas tu, ma kana Allahu
li. Ya, li tu, li tu lam, lam juhu dia panggil. Untuk menyungguhkan penafian. Ha, tu untuk menyungguhkan penafian. Lepas tu, yadhara. Yadhara tu, ma'mul, ma'mul. Ma'mul mana amil dia? Amil dia bukan lam tu, tapi an mutmarah. Ah, itu eh. Wa mithalun nasbi, dan bermula contoh nasab pula bi hatta dengan hatta. Ah, eh. Okey. Ah, di sini ada topik sikit. Hatta ni, hatta ni selepas hatta ni akan masuk kalau hatta dengan makna ghayah ataupun ta'lil. Okay. Hatta ni selepas hatta ni kalau ada fi'il tu, kalau ada fi'il tu, lepas hatta ni kalau ada lepas hatta ni dia mansub kalau dia dengan makna ghayah dengan ta'lil ataupun ta'lil. Dengan makna ghayah ataupun ta'lil. Ha, jika tak, jika bukan, maka hatta tu dia jadi harah jar. Bila harah jar, selepasnya itu dia majrur, dia majrur. Ha, itu. Jadi hatta ni kalau dengan makna ghayah ataupun ta'lil, maka dia itu akan mansub selepasnya. Kalau tidak, dia bagi bawah, maka dia jadi hatta harah jar biasa. Ha, hatta ni harah jar biasa biasanya. Ha, eh. Ya hatta qawluhu ta'ala hatta ya'tiya wa'dullah. Ha, hatta selepas daripadanya ada fi'il. Ha, makna ghayah pula, hatta sehingga datang ia oleh janji Tuhan. Ha, tu eh. Ya'tiya tu amir makmur, makmur, makmur. Mana amir dia? Amir dia an-mutmarah. Mana an-mutmarah? An yang disembunyikan. Sembunyi tu bila? Iaitu selepas hatta. Tadi pun sama lah. Ha, liyadhara. Mana an-mutmarah? An tu yang terletak selepas lam. Ha, eh. Hai, banyak pula omisi malam ni. Wa mithalun nasbi bil jawabi bil fa, dan bermula contoh nasab dengan jawab dengan fa. Qauluhu khabar, ialah kata nyonya Allah Taala, firman nyonya Allah Taala. Eh, kenapa Din telefon tadi? Eh, telefon buat apa tadi? Maghrib. Laula akhartani ila ajalin qarib fa as-saddaq. Hai, ila akhirih. Okay. Kemudian laula akhartani, laula akhartani ila ajalin qari. Eh, mana ni? Betul ni. Ha, betul lah. Laula akhartani ila ajalin qari fa as-saddaqa. Fa tu jawab bagi lau. Fa tu jawab bagi lau syartiyah, kemudian lepas fa itu fi'il pula, maka dia panggil fi'il fa tu fa nasib, ia jadi amin nasab. Amin asa. Eh, dia jadi amin asa ke? Do'an mutmarah tu jadi amin asa. Ha, tapi fa ni jawab dengan fa. Jawab dengan fa. Pas fa tu ada fa'in. Lepas tu, masuk pula. Ha, lepas tu, adakah dia punya makmul dia, amin dia ialah fa? Bukan. Amin dia bukan fa. Amin dia an mutmarah yang terletak selepas fa. Ha, patutnya kata, fa'an, fa'an as-saddaqa. Itulah asalnya. Fa'an as-saddaqa. Ha, eh, tapi tak ada lah. An tu tak zuhir. Fa as-saddaqa. Fa as-saddaqa. Eh? Ha, dia asalnya fa as-saddaqa ni asalnya fa atasaddaqa. Ha, eh? Asal fa atasaddaqa, tasaddaqa, tasaddaqu, tasadduqan. Fa atasaddaqa, fa atasaddaqa. Tapi sebab apa? Fa atasaddaqa jadi fa as-saddaqa. Fa atasaddaqa. Ha, sebab apa? Tasaddaqa. Sebab to tu tukar pada sad. To tu tukar jadi jadi sad. Tu gabung jadilah fa as-saddaqa. Ha tu. Hai. Habis. Tu. Asalnya fa atasaddaqa, betul ya, to tu diganti jadi sad. Jadi fa as-saddaqa. Wa mithalu nasbi, dan bermula contoh nasab bil wawi dengan waw tu pula. Khabar qawluhu, ialah kata nyonya Allah Ta'ala. Wa na'lama qad sadaqatana. Wa na'lama, wa na'lama. Tu okay. Wa na'lama, waw tu sini dobitnya wawun nasbi, waw nasab. Okay, kena tengok ayat sebelumnya tu lah. Ayat sebelumnya tu kenapa na'lama. Tu okay.
wa na'lama, tapi syahid di sini antu. Tu. Ha, wa na'lama lah, betul lah. Okay, betul lah. Wa na'lama an qad saddaq, qad sadaqtana. Patut gini. Patutnya gini. Wa mithalun nasbi bil wawi ay wa mithalun nasbi bil jawabi bil wawi. Jawab dengan waw kan. Dalam mukhtasar jiddan dulu. Jadi wa na'lama ni jawab dia lah. Waw nasak ni. Na'lama an qad saddaqtana. Mengetahui ia oleh kami bahawa sungguh telah bersedekah ia oleh engkau akan kami. Tengoklah ayat apa tu dia punya murak tu. Okay. Tu waw jawab dengan waw. Tu ya. Wa mithal nasbi bi au, dan bermula contoh nasak dengan au pula ialah khabar qaulu syairi ila qaulu syair. Faqultu lahu la tabki aynaka innama nuhawilu mulkan aw namuta fata'adzara. Fata'adzara. Faqultu, maka berkata ia oleh angku lahu baginya. Yang siapa tak tahu? La tabki, jangan bersedih ia oleh engkau. Aynaka, jangan bersedih ia oleh engkau akan mata, akan kedua mata engkau. Innama hanya sonya nuhawilu bertukar ia oleh kami mulkan akan kerajaan itu. Au namuta. Tu au tu. Au namuta. Tu au tu. Tu syahid dia. Jadi adakah dia punya amir dia au? Kan. Asalnya au an namuta. Itulah. Au an namuta. Asal itu. Bukannya au tu jadi amir nasak dok. Bukan amir nasak hakiki. Tapi au an namuta. Atau bahawa mati ia oleh kami. Fata'adzara. Kamu tahu. Fata'adzara. Tu ya. Fata'adzara. Ta'adzaru zulah. Okay. Ta'adzara ya ta'adzaru ta'adzuran. Okay. Tu. Faqultu lahu la tabki aynaka innama nuhawilu mulkan aw namuta fata'adzara. Ni dalam Asyash Mawi ada asalnya ni. Ni kalam Ummul Qais ni. Kalam Ummul Qais. Ni dalam Asyash Mawi dia punya syahid banyak juga dekat syahid-syahid ni. Tu. Jadi syahid isinya aw namuta, namuta. Jadi adakah aw tu yang jadi amir? Bukan. Bukan amir nasak dia. Amir nasak dia an mutmarah, an yang disembunyikan. Yang ni kalau nak takdirnya aw an namuta, bahawa atau bahawa adalah mati ia oleh kami. Habis qauluhu wal jawazimu, masuk pula jawazim. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sambung pula pada hari Khamis insyaAllah ta'ala. Selasa tak ada. Selasa kuliah jauh. Wallahu ala. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.